Program vaksinasi tersebut disambut baik penerima dan pemimpin di kawasan penempatan masyarakat orang asli berkenaan. Suntikan vaksin mampu memberi perlindungan kepada tubuh badan untuk melawan COVID-19. Itu memang ada lagi yang bukit, tapi saya pujuk panggil balik, memberi ceramah lagi, apa lagi cerita yang okey-okey lah. Jangan dengarlah cerita daripada luar, orang luar tu tak elok. Saya kata benda ni kerajaan yang bagi okey untuk kita. Saya cucuk ni rasa gembira jugalah. Tetap ada orang buat macam program buat cocok vaksin di kampung Pasir Linggi ni. Saya berharap kita pakai cocok lah. Tak cocok tu pergi cocok di SK Pasir Linggi ni. Tu mari ke Pasir Linggi ni. Tu je lah kita ucap hak terbaik untuk kita. Semua keluarga marilah kau.